Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Usamah bin Sahrudin. Nombor metrik saya ialah H18A0656. Hari ini saya akan melakukan badminton. Badminton ini ialah aktiviti yang memerlukan 2 ataupun 4 orang player dalam satu gelanggang, iaitu dia boleh main single ataupun double dan mix double. Syarat-syarat untuk badminton ialah memerlukan raket, shuttle dan juga gelanggang. Reflection yang saya dapat daripada melakukan aktiviti badminton ni ialah badminton ni dapat meningkatkan kesihatan tubuh badan kita dan menguatkan sendi otot. Selain itu, dia juga dapat mengurangkan stres. Jika stres buat assignment tu, boleh main badminton untuk mengurangkan stres. Lepas tu, secara tidak langsung boleh menguatkan hubungan silaturahim dengan sahabat handai kita, mengurangkan daripada mendapat penyakit berbahaya seperti diabetes, lemah jantung, darah tinggi, kerana aktiviti badminton ni dapat mengeluarkan peluh dan mengurangkan kita untuk daripada mendapat penyakit berbahaya tersebut. Sekarang saya berada di TS Sport di Klang. Ini adalah kawasan katanya. Sekejap lagi saya akan menunjukkan demo cara-cara untuk main badminton. Terima kasih. Sebelum main, digerakkan untuk membuat stretching bagi mengelakkan kecederaan. Me do my two step.